Assalamualaikum. Macam mana nak potong ni? Terbalik. Tu. Andai. Baik-baik tangan awak tu. Baik-baik tangan jari awak. Susah tak? Senang? Dia kena selalu buat. Dah laju kan? Berjaya duit. Ke sana, ke sana. Tu. Dah, okey. Dah, terima kasih. Senang tak buat? Senang? Jangan lupa like, subscribe dan boleh buat Chef Ahmad Juna. Bagi salam. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye.